Have a day. Poli mah. Mesti boleh tu. Sinse. Sini sendiri tengah ni aku. Boleh. Nah. Makanan orang kaya biji 48. Jarang ni, sebulan sekali je. Cakap je arahan daripada kau. Kan? Alah. Kena tu, mau tak mau je. Mata pun boleh dia orang. Tuan. Tak Oh, sama. Oh, ya. Kan? Hitam dah. Ya, baik. Pagi itu hujan. Tahu nak hujan tadi. Hujan yang turun. Jalan-jalan. Cari makan. Besok kita pergi canggih lah. Lupa. Saya saja pergi beli second hand semua. Halo, di waterfront. Thank you.
Laki pala yun.